Hai semua, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, kepada yang baru jumpa channel ni, hi, I'm Gitu Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, macam yang korang tengok dekat title, hari ni kita akan buat video Shopee haul lagi, spesifik untuk jewelry. Kalau korang jenis yang suka pakai jewelry, yang suka pakai cantik, berhias, macam korang patut tengok video ni sebab kita pun sama. And kita nak share kat korang mana nak beli jewelry yang murah-murah and cantik. Ya, yeah, so without further ado, let's move on to the Shopee haul. Kita beli daripada Shopee, dia daripada satu kedai je. Barang dia daripada China sampai dalam lebih kurang dua minggu macam tu. Biasalah kan, daripada overseas. And kita jumpa jewelry yang sangat murah and cantik gila guys. So dia sebenarnya dalam satu pack ni, kita beli banyak jugalah. Kita akan tunjuk kat korang satu-satu barang apa yang kita beli. Okay, okay, barang first yang kita beli ialah this one. Kita akan keluarkan apa je yang kat atas ni. Ialah this one. Okay, ni ialah bracelet. Bracelet ni, harga dia dalam, kita akan tengok harga dia. Sekejap, phone. Okay, ni gelang ni, harga dia ialah RM2.58. Harga dia ada warna rosco dengan warna gold, nampak tak? Walaupun harga dia murah, tapi kualiti rantai dia sangat cantik. Ha, nampak tak? Ya, yeah, lepas tu ni, dia punya kat depan ni ada bunga rose. Kita pakai. Oh, nampak cantik gila. Nampak macam mahal lah this one. Okay. Okay, nanti korang tolak macam ni. This one. Okay. Cantik kan? Harga dia RM2.58 saja. Tapi kalau korang beli more, lebih korang akan dapat jimat lah. Dia macam buy 6, save berapa persen lah. Rantai. Okay, ni ialah rantai. Wow, cantik kan? Nampak tak cantiknya dia? Ha, this one. Okay, rantai dia tak adalah nampak macam murah sangat, tapi dia memang murah. Ha, ni harga dia ialah, kita pun tak pasti dah yang mana satu sebab banyak sangat kita beli kan. Harga dia RM3.59 sahaja. Murah gila guys. So yang jenis suka pakai rantai tu kan, ha, bolehlah beli dekat Shopee, murah je. Okay, untuk tips kita bagikan korang kan, rantai yang murah-murah macam ni biasanya akan berkarat. Ha, memang akan berkarat. So kalau korang tak nak bagi berkarat, korang boleh letak nail polish dekat atas rantai ni. Nail polish yang jernih punya tu kan. So dia tak adalah, sebab dia waterproof kan. Air-air apa semua dia tak akan kena dekat besi-besi macam ni. Ataupun korang boleh spray. Spray guna yang apa, yang biasa punya, yang apa, Luxina tu, ha, yang macam tu korang spray dekat rantai ni, ha, dapat membantu juga. Lepas tu selain tu korang jangan direct pakai dekat lengan ni, perfume ke apa ke kan. Lepas tu kalau rantai, kita bagi tips korang pakai atas baju. Ha, jangan bagi kena leher korang tu, nanti kan dia basah kan. Ha, berpeluh, korang pakai atas baju. Sebab tu kita prefer baju yang high turtleneck macam tu. Supaya rantai macam ni tak kena direct dekat leher korang. So korang boleh pakai lebih lama lah rantai macam ni. Ha, dia sebenarnya cantik gila. Kita suka sangat. Ha, nampak tak? Dia punya detail tu. Ha, yang ni warna gold kita ambil. Dia ada warna gold sahaja. Dia ada banyak gila jenis. Korang boleh pilih dekat situ. And ya, yeah, kita akan move on dekat barang seterusnya ialah rantai lagi. This one rantai pattern lain. Pattern dia ada 3 layer. Lepas tu dia ada macam apa ni, mangga kat sini. Mangga. Dia macam trend sekarang lah. Dia punya rantai macam ni kan. Harga dia yang ni ialah RM3.44 sahaja. Murah gila kan. So yeah, this one dia macam ni. Lepas tu dekat tengah ni dia ada love. Oh my god, cantiknya. So boleh pakai. Nampak cantik gila kan. So yeah, ini dia barang dia, murah gila. Kita akan move on dekat item seterusnya. Ialah this one. This one. Wow. Ini dia macam mana. Yang ni, oh yang ni. Aku tak ingat dah yang mana satu ni kita ambil ni. Wah, wow, yang ni ada 4 layer. Nampak tak, 4 layer kau. So dia macam ni satu tu. Bawah dia macam ni. Haa, this one. Okay, ni kat tengah ni macam duit shilling. Dia memang macam besi tau. Rantai dia pun macam tak adalah ringan sangat. Okay je.
So ni yang jenis rantai panjang sikit lah. So kalau korang pakai tudung labu sikit pun akan nampak. Ni ada star kat sini. So ya, ini dia. Harga yang ni ialah RM2.57 je. Kau boleh betik. So kita akan sangkut kat sini. Okay ya, kita akan move on dekat item seterusnya ialah this one. Wah, ini ialah gelang. Gelang lagi. Oh, gelang ni simple je. Oh, bukan. Dia rantai. Rantai dia satu lagi saja. Nampak tak? Dia singkat. Macam tali je. Saya rasa macam yang ni kan. Cuma just one dia saiz kecil je. Yang ni harga dia RM1.56. Murah gila. RM1.56. Tapi dia satu layer je kan. Tapi kita nak buat gelang. Boleh buat dua layer macam ni. So, yep. Nampak kan? Macam ni. Cantik. So, yeah, kita akan move on dekat item seterusnya yang kita beli ialah jeneng. Ni rantai juga. Rantai tadi mangga kan? Yang ni kunci dengan mangga sekali. This one. Dia dua layer. Nampak tak? Dua layer ni. Okay. Macam ni. Ni macam trend sekarang tau. Trend sekarang. So, harga dia yang ni ialah RM2.85 sahaja. RM2.85 je. Macam kaya. Macam nampak macam mask kan. That's why. So korang hati-hatilah pakai mask-mask ni. Walaupun harga dia RM2.59 sahaja. Murahnya. Kita akan pakai. Bila jalan nanti. So kita akan move on dekat item seterusnya. Kita ni banyak ni nak tunjuk. Ni this one. Ini ialah bracelet. Bracelet lagi. Gelang. Ya, nampak tak? Dia macam ada pin. Color gold. Yang ni. Lepas tu dekat hujung dia ada macam duit shilling. Duit shilling. Bukan duit kita lah. Duit luar. So harga yang ni ialah, yang ni kita beli ni memang murah-murah je semua. Ni harga dia ialah RM2.30. Metal dia berat juga tau. Berat gila. So ini dia warna dia. Dia ada banyak gila pattern. Kalau korang tengok kat situ, banyak gila jenis yang pin. Ada yang jenis manik apa semua. Tapi kita macam suka lah pula pin macam ni kan. Nampak macam lain daripada yang lain. Baru taste. So kita akan move on dekat item seterusnya ialah gelang lagi. Banyaknya gelang. Okay, ni dia. Gelang ni ada manik. Manik ni apa tak? Macam ni. Lepas tu ada pin lagi kau. Pin. Harga dia yang ni ialah RM2.30 sahaja. Cantik ni. So, kita akan pakai. Pakai semua yang ada. Tak, kalau korang pakai banyak dia macam ni nampak cantik gila guys. So, ya, kita akan move on dekat next item. Next item yang kita beli ialah mana lagi gelang. Gelang kita nak tunjuk yang gelang. Ni. Gelang ni warna Roscoe. Nampak tak cantik gila. Cantik gila guys nampak ni. Dia jenis yang macam tadi yang bunga rose tadi tu, jenis yang ikat macam ni kan. Dia bukan jenis yang sangkut. Tengok ni. Dia ada love. Fokus sini please. Tengok ni. Ada love. Lepas tu dia ada manik-manik kat tepi ni. Harga dia yang ni murah je. Warna gold. Kita rasa kita ada warna gold. Kenapa sampai warna rose gold? Apalah. Okay, harga dia RM4.95. Mahal lah daripada yang lain-lain kan. Tapi this one quality dia sangat bagus. Kita dah beli banyak kali dah gelang yang jenis macam ni. Yang simple macam ni nampak tak? Simple. Lepas tu korang pakai dengan jam. Nampak cantik gila. So, dia ada warna gold dengan rose gold. So, terpulang kat korang. Korang minat yang mana kan? So, yang kita akan move on dekat item seterusnya iaitu this one. Kita beli lagi gelang macam tadi. Yang tadi tu kan macam love kan? This one bentuk infinity. Nampak tak? Infinity. Kita akan pakai warna rose gold lagi. Harga dia ialah RM5.15 yang ni. Dia lagi mahal lah daripada yang tadi. Tapi cantik. Nampak tak? Cantiknya.
Okay, dengan jam warna pink ke warna rose gold ke, cantiklah masukkan matching. So yeah, kita akan move on dekat item seterusnya. Ialah this one. Gelang lagi kot. Okay, gelang lagi. Okay, wah, apa tak gelang ni? Ada bunga kat situ. Macam dia, ya Allah, kau kat sini lah. Haa, lepas tu dia ada manik. Nampak tak ni? Harga yang ni ialah RM2.30. Sama je macam yang tadi-tadi tu kan. Yang yang pin-pin tu. Haa, sama je harga dia. Warna gold. Wah. Wah. Semua warna gold. Haa, nampak tak? Cantik kan? This one. So, yep. Ini ialah gelang. Last item. Yes, last yang kita beli ialah cincin. Kita tak beli banyak sangat cincin sebab hari tu dah beli banyak dah. Kita tak sempat bawa pun yang tu. But dah pakai. Yang ni kita beli cincin saiz 6. Kita beli saiz 6. Harga dia RM2.63 sahaja. Warna gold. Cantik. Hari tu kita beli warna rose gold. Cantik gila guys. Nampak tak? Dia macam riband. Oh my god. Tu muat tak? Ha, muat. Ha, macam longgar sikit. Saiz 6 longgar. So, ah, boleh pakai tengah. Tengah boleh. Ibu jari. Berjari dari telunjuk boleh. So yep. Cantik kan? Ha, murah je yang ni. Harga dia RM2 lebih je. So ya, yeah. Korang itu saja dah tak ada dah. Okay, itu saja kita punya Shopee haul kali ni. Spesifik untuk jewelry. Tengok ni dah banyak dah pakai ni. Tunggu masa nak pakai rantai je lagi. So korang, kalau korang suka video macam ni, nak kita buat lagi, please tinggalkan komen dekat bawah. Suggest kalau korang nak kita buat Shopee haul barang apa lepas ni. Kalau korang suka, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time in my next video. Okay, bye bye.